bergerak maju dengan tinjumu. Adalah perjalanan tanpa akhir. First blood. Enemy double kill. Jangan sia-siakan setiap gerakan. An ally has been slain. Belajar dari kekalahan. Dunia ini menghargai orang yang mengetahui arah hidupnya. You have slain an enemy. Tangguh, kuat, dan bertekad. Setiap bekas lukaku adalah lambang kejayaan. An enemy has been slain. Kamu lebih kuat daripada ketakutan. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Tidak ada waktu untuk penyesalan. Setiap bekas lukaku adalah lambang kejayaan. You have slain an enemy. Killing spree. Mengapa harus menerima pukulan? An enemy has been slain. Slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret. Killing spree. An ally has slain the turtle. Hidup adalah pertarungan. Killing spree. Double kill. Triple kill. An enemy has been slain. Setiap bekas lukaku adalah lambang kejayaan. Mega kill. Rasakan ini. Your team destroyed a turret. Killing spree. Mega kill. Rasakan ini. Double kill. Triple kill. Bergerak maju dengan tinju. Kamu lebih kuat daripada ketakutan. Your team destroyed a turret. Unstoppable! Has been
slain. Hidup adalah pertarungan. Mega kill. Your team destroyed a turret. Killing spree. Your team destroyed a turret. Legendary double kill. Unstoppable mega kill. Victory! Thank you.